Hai pelajar-pelajar, apa khabar semua? Kembali bersama saya Cikgu Darshini dalam video Gerak Gempur 2. Baik, soalannya ialah apakah yang dapat dirumuskan berdasarkan maklumat di bawah? Dalam setiap jam, bumi akan berputar sebanyak 15 darjah longitude atau 4 minit bagi setiap 1 darjah longitude. Dan apabila pelajar-pelajar membaca maklumat yang diberikan dalam soalan, kamu dapat tahu bahawa maklumat ini adalah perkara yang berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan kesan putaran bumi. Dan apabila kita melihat pilihan jawapan yang diberikan, A. pembiasan angin lazim, B. kejadian siang dan malam, C. kejadian pasang dan surut, D. perbezaan waktu tempatan. Pilihan-pilihan jawapan merupakan kesan-kesan putaran bumi. Jadi, kita perlu memilih jawapan yang bersesuaian dengan maklumat yang diberikan. Jadi, jawapan yang betul ialah ya, D. perbezaan waktu tempatan. Dalam setiap jam, bumi akan berputar sebanyak 15 darjah longitude atau 4 minit bagi setiap 1 darjah longitude, dan kesannya perbezaan waktu tempatan. Mudah saja bukan? Baiklah, cikgu akan menjumpa kamu lagi dalam video yang akan datang. Sekian, terima kasih.